Ya. Now kita sedang berada di Simbulak, iaitu di sekitar kawasan Almaty, Kazakhstan. Kawasan pergunungan ni hanya akan berkenaan biasa pada musim panas, tapi sepanjang tahun inilah dia, salji sepanjang masa. Ini bukan salji tiruan, sih. Lebas bermain salji. Okey, menarik tapi suhu yang sangat sejuk, saya pun dah merah-merah tangan ni. Apapun, jangan jealous. Bye-bye Malaysia. Wah.